Orang paling bahagia ialah orang yang merasa cukup dengan apa yang dia ada. Qanaah. Sebab itu Umi kata hari ini anak murid bekas pelajar datang bawa kuih kegemaran. Ya Allah. Yang tidak perlu bayar. Artinya Allah bagi rezeki tak payah bayar. Kerana Allah nak bagi. Tak payah masak. Tahu-tahu tak payah hidang, tak payah apa. Tahu-tahu suap. Ada rezeki yang kamu usahakan, ada rezeki yang kamu tak usahakan. Ada rezeki yang kamu cari, ada rezeki yang kamu tak cari. Yakin atau tidak ini? Ada rezeki yang Allah bagi tak tanpa kamu ketahui. Ada rezeki yang datangnya tiba-tiba. Maka keyakinan datangnya coronavirus, datangnya ujian, datangnya cabaran, jalan. Berdoa habis-habisan dengan Allah. Jangan separuh hati. Jangan tak sungguh-sungguh. Ya, jangan tak sungguh-sungguh. Jangan sampai bergaduh lebih banyak daripada bercakap baik. Bertengkar lebih banyak daripada bercakap elok. Kerana dalam menghadapi ujian dari Allah, tak ada jalan pintas. Sebab itu dikatakan sekali lagi. Okey. Pertama kita ditanya, kamu ragu-ragu ke tidak apa yang Allah bagi? Sekarang Allah bagi kita duduk rumah, jangan jalan-jalan. Duduk rumah. Oh, kita nak meloncat-loncat nak keluar. Allah dah bagi arahan SOP dengan kita mohon. Apa kerajaan yang membuat SOP itu mohon dengan Allah. Ya Allah, jadikan SOP kami ini sebahagian daripada penyebab untuk mendapat meraih redha-Mu. Untuk mendapat kesembuhan dari-Mu, ya Allah. Tapi kalau buat dengan rasa bangga, buatkan dia kasih kita pandai, buatkan kita berkuasa, letih. Lagi banyak SOP, lagi banyak kejadian. Lagi banyak kes, lagi banyak blok, lagi banyak PKP ketat tak ketat, lagi bertambah. Kenapa? Dari mana datangnya? Siapa yang datangkan? Katanya dapat tahu sampai tadi kat Bukit Jelutong pun sudah ada kes. Kalau di Shah Alam lah. Okay. Selalu kita dengar banyak di Gombak, di Hulu Langat, di tempat jauh-jauh dari Shah Alam. Tapi tadi pagi mendapat maklumat kata di Bukit Jelutong sudah ada kes sudah. Okay. Ini kekuatan-kekuatan. Kadang-kadang lagi kuat SOP, lagi kuat pagar, lagi kuat lah pekepungnya. Okay. Lagi kita pening. Ya Allah. Boleh nampak? Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kekuatan yang kita nak bangun. Sebab itu setiap gerak kita, wahai yang beriman dan tidak beriman, atau yang Islam yang bukan Islam, sama-sama angkat tangan. Minta dengan Tuhan dengan cara macam mana pun. Sebab Allah tahu. Kerana fikiran yang lurus, fahaman yang lurus, keyakinan yang lurus, dia percaya ada Tuhannya. Dia percaya dia akan jumpa Tuhannya. Okey? Sebab itu kita kata kalau dia Kristian maka dia pergi sujud kat church. Kalau dia apa kita kata Buddha, dia pergilah ke kuilnya. Kalau dia Hindu, pergilah dia ke kuilnya. Kerana Allah tahu apa dalam hati kita. Jangan kata kita hebat. Jangan kata kita kuat. Okay? Sebab itu sekali lagi, kita nak bangun kekuatan bahawa tidak ada orang yang tidak ada orang yang mengingkari Allah secara terang-terangan. Okay, kalau kita masih lawan PKP. Orang kata jangan keluar, tak keluar juga. Orang kata pakai mask, tak juga. Melilau-lilau juga. Itu maknanya melawan. Orang yang melawan pemerintah hampir-hampir sama melawan Allah. Ikutlah perintah. Kalau perintah manusia pun kamu tak boleh ikut, macam mana kamu nak ikut perintah Tuhan? Ataupun aku ikut perintah Tuhan je, tak ikut perintah manusia. Mati juga. Kerana dia akan menjadi penyebab tersebarnya virus. Oleh itu tolong akur dua-dua. Perintah Allah akur, perintah manusia pun akur. Supaya semua kita selamat dan kita tak jadi penyebab. Kamu akan dapat dua dosa. Satu, dapat sakit tak pasal-pasal. Kedua, kamu jadi penyebar kepada penyakit. Tak banyak ke dosanya? Kalau ingat dosa, tolong ambil kira. Allah terima tidak ke amal kita. Terima taubat kita ke tak. Tak tahu Allah terima ke tak. Jangan tambah. Jangan tambah dosa lagi. Dosa yang ada dah banyak dah. Oleh. Jadi dia katakan, jangan sampai jadi Fir'aun. Tidak ada manusia yang menentang Tuhan secara terang-terangan selain Fir'aun. Maka mereka yang menentang SOP secara terang-terang itu keturunan lah tu.
Fir'aun tu bukan nama orangnya. Fir'aun tu nama jenis keturunannya. Okay? Jahat macam Fir'aun kata kalau orang Perak dulu. Jangan jahat benar macam Fir'aun perangai komen ni. Ya Allah. Okay? Fir'aun merupakan penentang Allah secara terang-terangan. Walaupun sebenarnya di hatinya. Okay? Sebab itu di hatinya percaya yang Musa itu dari Allah. Musa tu dapat wahyu. Percaya tapi sombong. Maka pada semua kita, jangan, terutama pemimpin. Sebab dalam keadaan yang genting ini, minta maaf sampai ke tak sampai, Allah yang sampaikan. Yang kita nak sampaikan ni, kita tak tahu nak sampai ke hati siapa. Dia sampai ke hati manusia, tetapi manusia apa? Maka kita berdoa sama-sama mudah-mudahan apa yang kita bincangkan hari ini. Ataupun kita kata menyemak iman kita dengan Allah ini. Bahawa setiap perancangan yang kita buat, mohon dulu izin Allah. Solat hajat dulu. Bincang dengan Allah dulu. Munajat, bermuasabah diri dengan Allah dulu. Baru nak datangkan dasar-dasar. Baru nak minta Allah bimbing. Kalau dasar ini baik untuk agama, baik untuk bangsa, maka izinkan ya Allah. Tapi kalau dia hanya baik untuk satu kelompok, membunuh kelompok majoriti, makna itu namanya zalim. Maka sebagai orang marhain kita, sama-sama angkat tangan. Mudah-mudahan pemimpin-pemimpin yang sedang memimpin negara kita diberi hidayah oleh Allah, tidak melakukan dasar-dasar yang tidak menyelamatkan bangsa, tidak menyelamatkan agama dan tidak menyelamatkan negara. Okay, jangan sampai mereka jatuh dalam kelompok zalim di mana mereka akan dihukum sebagaimana Fir'aun dihukum. Ini yang kita paling takut. Jangan menentang. Kalau kita terlalu banyak buat kezaliman, zalim maknanya tak kisah susah orang. Tak peduli bagaimana keadaan hidup rakyat. Macam mana keadaan makan ke tak makan, dah kena berhenti kerja berpuluh ribu-ribu. Kalau kita yang jadi pemimpin, asyik bergaduh di atas, tidak pernah lagi cerita bantuan. Ini dah fasa ketiga. Gelombang pertama sibuk bantuan. Ini sebiji pun tak ada pengumuman. Apa sebab? Mereka sudah lepas tangan atau apa? Sibuk menjaga apa yang tidak patut. Yang patut disibukkan ialah menjaga rakyat. Sebab mereka dipilih oleh rakyat. Ini contoh, bukan nak marah pun. Oleh itu sekali lagi, mari kita menyemak balik bahawa dikatakan apa? Bahawa yang paling banyak membantu seorang hamba. Ini kekuatan dah pukul 4. Yang paling banyak membantu seorang hamba untuk jumpa namanya ketenangan. Untuk mengubat dia dari kegelisahan dan keresahan. Okay? Tidak lain dan bukan ialah keimanannya terhadap Allah. Keimanannya terhadap Allah. Dia yakin apa yang dia buat itu Allah izin atau tak izin. Dia minta dengan petunjuk dari Allah yang dia buat ini sesuai ke tak sesuai. Kalau Nabi tak putus doa, ya Allah ya Tuhanku, jauhkan aku dari kezaliman, bangun cinta aku pada orang susah. Ini kekuatan walaupun kita katakan kita dia susah nak rapat dengan orang susah. Tapi Nabi berdoa, ya Allah ya Tuhanku, turunkan cinta kasih aku kepada orang miskin. Tambahkan cinta aku pada orang miskin. Kalau kita bernabi ke Nabi Muhammad, tolong bangun kekuatan, fikirkan juga kisah-kisah hal-hal rakyat yang sedang menderita. Supaya kita tidak dianggap sebagai pemimpin zalim. Kita pentadbir yang zalim. Kerana yang zalim tak ada tempat lain kecuali neraka. Nauzubillah min zalik. Kalau kita di dunia dapat kuasa, dapat kerusi, dapat nama, dapat pangkat, dapat jawatan, tapi tercampak nanti ke neraka. Untuk apa? Maka sekali lagi, tidak ada namanya ubat keresahan, ubat kegelisahan, ubat kebimbangan, ubat sakit hati. Selain menyemak kembali kedudukan imannya. Imannya dengan Allah tebal ke nipis. Imannya dengan Allah kekal ke tidak. Imannya dengan Allah bertambah ke tidak. Imannya dengan Allah nampak ke tak nampak dalam penampilan. Iman nampak dalam penampilan. Iman nampak dalam pemikiran. Iman nampak dalam perbuatan. Iman nampak dalam pemberian. Artinya bukan kata iman tu di hati. Mana orang tahu dah. Jangan. Setiap gerak kamu menggambarkan iman kamu. Setiap perkataan yang keluar dari lidah kamu menggambarkan iman kamu. Sebab itu kita dinilai dari otaknya. Sebab itu kita kata, asyhadu alla ilaha illallah itu apa? Percaya, yakin dalam kepala ni.
Yakin yang disebut oleh bibir ni, yakin, meyakini di hati ni. Dan tertampil apa yang diyakini itu dalam perbuatan. Kalau kita mengaku kita hamba Allah, pengikut Rasulullah, maka jangan zalim dengan anak dan isteri. Jangan zalim dengan jiran tetangga. Jangan zalim dengan pengikut. Jangan zalim dengan rakyat. Kerana Allah kira semua. Setiap saat yang kamu gerakkan akan ditimbang dan dicatat Allah. Maka sekali lagi jangan lupa, Allah sudah menentukan takdir kita ini sebelum kita lahir. Sebab itu ilmu Allah ini seluas langit dan bumi. Sedangkan ilmu kita hanya di hujung kuku. Jangan pandai-pandai meramal, membuat keputusan tidak merujuk kepada Allah. Tidak merujuk pada Al-Quran. Maka mari kita semak balik. Sebab itu kita katakan, orang-orang yang beriman, aku menyerahkan seluruh usahaku ini kepada Allah. Surah Al-Mu'min ayat 44. Kita dah buat penyerahan atau tidak apa yang kita buat. Okey? Kalau kita tengok surah At-Takhabun ayat 11. Tidak ada satu musibah pun yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Ini ayat Quran. Siapa tak percaya, kong habis keyakinan. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah, nescaya dia akan memberi petunjuk kepada hatinya. Maka tanyalah hati, tepuklah dada, tanyalah iman. Okey? Sebab sekali lagi, okey? Tidak akan ada satu musibah. Tak ada satu musibah. Ini janji Allah. Yang menimpa seseorang, tidak ada satu musibah pun yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Ni pun, tolong kita genggam kemah-kemah ni. Jangan takut mati. Kalau kita memang ditakdirkan mati, mati. Walau masuk dalam peti. Tapi kalau kita tidak ditakdirkan untuk mati dalam keadaan barat, insya-Allah ikut sajalah SOP. Ikutlah peraturan. Duduklah di rumah. Jagalah kebersihan. Mudah-mudahan kita diberi keyakinan bahawa tidak ada yang membahagiakan kita. Okay, sebab itu bila Firaun menyatakan penentangannya kepada Allah secara berterang-terangan, apa yang Musa kata. Kalau kita semaklah surah Al-Isra ayat 102. Surah Isra ayat 02. Musa menjawab, sesungguhnya kamu telah mengetahui. Musa jawab pada Firaun, kamu telah mengetahui bahawa tiada yang menurunkan tiada yang menurunkan mukjizat itu kecuali Allah yang memelihara langit dan bumi sebagai bukti-bukti yang nyata. Dan sesungguhnya aku mengira kamu, hai Fir'aun, seorang yang akan binasa. Siapa yang menolak kehadiran Allah tidak akan jumpa di mana pun namanya damai dan tenteram. Di mana pun dia berada. Sebab itu ateis dan juga komunis tidak jumpa namanya senang hati. Tidak jumpa namanya tenteram. Tidak jumpa yang namanya berperi kemanusiaan. Kerana dia sudah menentang kuasa terbesar yang menentukan takdir dan fitrah manusia menolak adanya Allah. Maka sebab itu sekali lagi dia katakan pada detik-detik terakhir. Mula Musa kata, kamu percaya sebenar tapi kamu tak mengaku. Maka pada surah Yunus ayat 90. Ayat 90 kata-kata Allah berfirman, saya percaya bahawa tiada Tuhan melainkan Rab yang dipercayai oleh Bani Israel dan saya termasuk orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Ini diucapkan oleh Firaun ketika nadinya nafas yang sudah tinggal di halkum. Maknanya dah tahu, dia dah percaya dah. Tapi tak nak mengaku. Kecuali di saat nazak. Memang Allah tolak pengakuannya. Maka sekali lagi, mari kita semak iman kita. Kita benar-benar berserah kepada Allah, bergantung kepada Allah, bersandar kepada Allah, mengharap kepada Allah, menyeru kepada Allah dan ingin jumpa Allah, ingin dikembalikan kepada Allah dengan menyebut nama Allah. Maka kita akan berada di landasan-landasan yang benar.
kita melalui perintah kurung ke, perintah lepas ke, apa pun SOP-nya, jalani secara bahagia, kerana kita tahu yang mengawal kita adalah Allah, yang jaga kita adalah Allah, yang menyembuhkan kita adalah Allah, yang menyebabkan kita kena pun Allah, yang akan menyebabkan kita hidup juga Allah, dan yang menyebabkan kita mati juga Allah. Maka tolong bangun balik keyakinan, ya Allah, aku hamba-Mu, hidup melalui peraturan-Mu, ya Allah, Engkau mengurus kami tak tahu apa-apa, ya Allah. Kami ikut saja apa yang Kau uruskan, kerana sudah ada bukunya yang sudah tercatat untuk setiap perjalanan hidup seorang hamba di Lauh Mahfuz, sudah tertulis sebelum kita dilahirkan, kerana ilmu Allah itu melangkaui langit dan bumi. Walaupun kita belum lagi dilahirkan, tapi perjalanan hidup kita sudah tercatat di dalam buku Allah yang berada di Lauh Mahfuz, yang kita akan nanti baca sama-sama di sana. Kamu jadi apa sebenarnya? Mudah-mudahan kita yakin dan percaya setiap yang ditakdirkan hanya akan terjadi. Setiap yang ditentukan Allah akan terjadi. Kalau bukan ketentuan Allah, tidak terjadi. Maka sekali lagi, kami doakan pada semua keluarga sembang petang hari ini, Allah minta maaf, sembang petang hari ini agar terus berada dalam keadaan sihat walafiat, dalam keadaan senang, lapang fikiran, kerana kita ada tempat bersandar yang namanya Allah, kita ada tempat beribadah namanya Allah, ada tempat memohon namanya Allah, ada tempat berdoa yang Allah tak pernah tolak doa kita, dan yang paling utama kita terus berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah melebihi hari-hari biasa, melebihi umur-umur dulu. Sekarang umur kita dah bertambah banyak, pastilah hubungannya sudah bertambah erat, bertambah kuat. Jangan sampai bila banyak umurnya dia makin kurang, jangan. Kerana kita sudah makin dekat untuk dapat jemputan VVIP menghadap Allah, 3 kaki, 3 kali 2 kaki dalam tanah. InsyaAllah kita akan dijemput mudah-mudahan dalam keadaan menyebut nama Allah dan diberi kemudahan oleh Allah untuk menjalani sakaratul maut dan berada terjauh juga dari lindungan-lindungan ataupun daripada kekejaman-kekejaman yang ada di dalam alam kubur dan alam barzah, insyaAllah.